Pastor yang membawa Nora di TLC pada malam ini merealisasikan impian saya untuk bertemu dengan anda semua pada malam ini. So, thank you very much for coming. Saya nampak ramai familiar faces kat sini. Datuk Kamil, give a big hand to Datuk Kamil. Datuk Kamil, Datuk Kinas. Saya kenal Datuk Kamil masa mula-mula sebelum tu suami saya kenal. Datuk Kamil musician juga kan? Kenal kan? Alright. Dan sekarang saya kenal Datuk Kamil juga masa di MDEC. Beliau lah orang yang berpesan kepada saya masa mula-mula saya nak buat Umi dulu. Nora, your Umi, the character must be appealing. I still remember that, Datuk. And then always think global. So far, Alhamdulillah, Datuk Umi dah minimum 15 countries keluar. Dan sekarang Datuk dah kata-kata dah dekat Finas lah, so apa-apa, LED. Okay, and BCB, final writing, thank you, Datuk Fahim. Amin. Selalu njut sun. And Datuk Mahiran, my friend ni saya tak nampak Everybody yang datang sini, saya selalu katakan daripada semalam, semua yang ada kat sini adalah orang yang sangat dekat dengan saya. Malam ni bukan malam show-show biasa, macam konsert showcase, persembahan biasa. Malam ni kita lebih dekat, kita boleh main sama-sama, kita akan throwback sama-sama dan membawa journey daripada diri saya dulu sampai sekarang. Macam tadi lagu Sudiwara, was my first album. Lagu pertama saya rekod pada masa tu. Masa zaman tu kalau you can reach sampai GF tu kira terror lah. Tapi sekarang tak payah, nyanyi cakap-cakap pun dah kira best. So okay, dan seterusnya saya ingin membawa anda semua melayari sebuah lagu ni. Lagu ni, masa saya nak rekod lagu ni, saya cakap dekat Azlan Abu Hassan. I said, setiap kali saya nak keluarkan album, I want something different lah. I want something different sound, fresh, something new. Tak nak macam semua orang buat dandut-dandut, semua buat pop-pop. So I want something different. I always imagine myself dekat MPO ke, besar berangan kan, think of it kan. So Azlan come up with this song. So, sama-sama kita dah. Lagu ni telah memenangi lagu terbaik EIM dan juga best arrangement pada tahun 2009. Terima kasih. Terimalah. Oh,
come.